大家给我们这个机会来带来真正的发展给三打根。因为我好像我们的口号希望扎根活力三打根。为什么我们说希望扎根？因为新的政府给大家一个希望，但是同时也要给新的政府一些时间来完成我们的议程。尤其是如果我们要把沙巴跟三打根活力起来，不能够一老老几十年的问题能够一夜或者是一年之间能够解决。如果是几十年的问题一年之间就能够解决，这样就不需要选举了，因为我们全部是神仙了，对不对？这个也需要时间的。而且同时当我们要解决前朝的腐败、前朝的贪污、前朝所传下来的问题的时候，当然我们要面对一些不便。好像如果我们生病，我们操劳过度，我们生病，我们去看医生，医生给你药的时候你不要的时候，哎呀，你说这个药这样难吃，哎呀，我们要这样辛苦，你就骂那个医生。可是你知道这个医生是要为你好的。同样的，我们面对一些不便，因为前朝确实是再次而投债太多钱了，联邦政府也一样，州政府也一样，州政府有时候跟那就有的比哦，好像两个在竞争谁更厉害哦，好像两个在竞争谁更厉害之前哦，哇，真的是实在很够力啊。如果你看那个法庭的案呢、我们在看谁吃更多钱啊。所以我们不能够在面对这样的问题的时候一夜之间就能够解决这些问题。我们希望我们有这个诚意，我们有这个计划，我们也有这个决心来把三打根把它活力起来，给我们一个机会好不好？好。等等不慢点，所以第一样稍到了第六十五的力，kita perlu sedikit masa. Masalah puluhan tahun daripada kerajaan lama, takkan satu tahun kita boleh beres sama sekali. Kalau berpuluh-puluh tahun punya masalah, satu tahun singkat masa ini kita boleh beres. Oh, ini bukan kerajaan bagus. Ini macam main silap mata, magic show, magician, sekaligus kelip mata boleh selesai. Ini tak boleh. Kita kena ada perancangan untuk selesaikan, untuk pulihkan ekonomi. Dia makan wang bukan kecil ni. You tengok dekat Sabah, you ingat persekutuan teruk, Sabah pun boleh bertanding, boleh lawan. Saya kadang-kadang tengok macam mereka sedang lawan siapa boleh makan lebih banyak. You ingat Najib lagi mayak itu, Sabah pun tak kalah. Tapi mengapa kita lawan untuk siapa lebih hebat makan wang? Mengapa kita tak lawan siapa lebih hebat untuk berkhidmat, untuk bantu, untuk membangkitkan negeri Sabah, untuk rakyat Sabah, bukan untuk kroni-kroni? Kita lihat keirasan Ketua Menteri Sabah Dato' Sri Syafiq Abdal, dia betul-betul kerja kuat. Setiap kali dia telefon saya, macam mana kita boleh bantu sama Sabah. Macam tadi sebut tentang SESV, telefon sama saya, dia cakap kalau itu Sabah boleh, Sabah pun boleh angkat. Saya cakap sekiranya Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ketua Menteri berminat, saya akan cadangkan kita jual SESB kepada kerajaan negeri Sabah. Satu ringgit pun tidak apalah. Ini terpulang kepada Ketua Menteri Sabah. Tentu dia kena buat perkiraan. Kita hormat dia. Dan bila beliau minta bahawa kita buat sesuatu perancangan, beliau pun faham. Kita sekarang dekat kerajaan persekutuan, kita kena rompak banyak wang oleh kerajaan lama. 1 MDB 50 bilion ringgit.
yang ada kaitan dengan 1NDB, 50 bilion ringgit, 100 bilion ringgit. Skandal-skandal lain macam tabung Haji Felda, semua yang skandal lain 50 bilion ringgit lagi. Semua sekali 150 bilion ringgit. Tuan-tuan puan-puan sekalian, mana negara pun kalau kena macam ini 150 bilion ringgit hilang kerana skandal, mana tak sakit? Sakit. Tapi kita berusaha untuk kurangkan kesusahan ini. Dan itulah sebabnya kita harap dalam 3 tahun kita boleh pulihkan keadaan ekonomi Malaysia Sabah ke landasan asalnya, supaya kita boleh bangkit semula sebagai harimau ekonomi Asia. Tapi macam mana bangkit kalau kita hilang 150 bilion ringgit? Itulah masalahnya. Tapi sungguh pun begitu, kita teruskan program pembangunan. Tapi kita kena pastikan ia berjalan untuk rakyat, demi rakyat, bagi rakyat. Ia dijalankan secara bersih dan dijalankan supaya rakyat boleh dapat manfaat. Macam mereka cakap tentang airport dekat sana kan. Ya, ini diluluskan di bawah bajet 2019. Dia cakap, oh sebelum ini dah lulus. Yalah, sebelum ini lulus buat apa? Tak jalan pun, tak terbang pun, hanya cakap saja. Sekarang kita kerajaan baru, kita tak mau cakap, kita nak laksanakan. Berikan peluang kita untuk laksanakan yang mereka tak boleh buat semasa mereka jadi kerajaan. Boleh tak? Boleh tak? Hospital pun sama. Kita nak buat, kita peruntukkan bawah bajet 10 juta untuk buat lift, untuk buat blok baru. Elektrik SCSB diluluskan 238 juta ringgit. Kita nak jalankan tahun ini. Ini bukan kita umumkan semasa pilihan raya kecil sanakan. Ini sudah tahun lepas dah buat. Tempoh ini kita tak umumkan apa-apa. Sampai bila dah mula kerja bulan ini, saya pun takut, saya cakap tak boleh loh. Nanti orang cakap kita hanya mulakan kerja kerana pilihan raya kecil sanakan. So kita akan buat kemudian supaya tidak akan dituduh oleh parti lawan. Sekarang itu parti lawan dia sudah tak ada modal. Eh, sudah hilang modal. Itu sebab dia buat serangan peribadi sekarang. Sekarang-kadang ingat pula macam saya yang bertanding dekat Sandakan tu. Saya bukan calon dekat Sandakan. Macam saya bertanding dekat Sandakan. Semua dah cakap tentang Lingwat Ling, hantam sama saya. Tapi kalau hantam saya tentang apa yang saya cakap, saya terima. Tapi saya tak cakap dia pun hantam sama saya. Itulah parti yang hilang politik. Mengapa kita kena tolak sama parti lawan? Kita kena ingat, parti lawan adalah saki baki kerajaan lama. Mereka gagal. Gagal apa? Satu, mereka gagal untuk menentang rasuah di peringkat kerajaan negeri Sabah dan kerajaan persekutuan. Betul tak? Ini yang pertama. Mana kita boleh sokong parti lawan yang semasa mereka jadi kerajaan gagal menentang rasuah? Weh, semua orang masuk, kita itin yang cici po cien, itin yang cici di tui tang di di siang kong zhong. Tang ta men zai cao de shihou, ta men sibai fan dui nian bang zheng fu najib er Sabah zhou zheng fu Musa Aman de tan wu fu bai ya, di bu di? Di bu di? Weh, chang chang jiang shuo最富有的州也最穷的州啊，是吧？啊，selalu dikatakan negeri paling kaya, rakyat paling miskin. Mengapa? Kerana pemimpin paling senang. Kalau pemimpin paling senang, tentu rakyat susah. So ini pertama, mereka gagal lawan rasuah di negeri Sabah dan di kerajaan persekutuan. Gagal menentang 1NDB. Sokong 1NDB. Sokong Musa Aman dengan kes-kes rasuah dalam kerajaan negeri Sabah. Ini yang pertama. Kalau sokong sama mereka balik, alah, itu bermakna kita sokong rasuah. Kita mau sokong rasuah sini dah? Tidak. Mau dah? Tidak. Wah,
sokong rasuah bermakna, ah saya selalu cakap ini ini Sabah dia apa pun ada tapi rakyat apa pun tak ada. Mengapa? Tengok Sabah, bala pun ada, tanah pun ada, gas pun ada, minyak pun ada, apa pun ada, tapi mengapa rakyat apa pun tak ada? Kerana buaya banyak dekat Sabah. Tuan-tuan perempuan, ini buaya bukan buaya empat kaki. Oh, ini buaya lagi bahaya, dua kaki punya, boleh jalan punya. Oh, ini punya buaya yang kita kena tangkap. Betul? Itu yang kerajaan sekarang berusaha untuk tangkap buaya dua kaki supaya rakyat Sabah boleh lebih senang. Sokong DAP warisan Pakatan Harapan dalam usaha ini. Boleh? Ini pertama. Ini nombor satu. Nombor dua. Mengapa kita cakap kita kena tolak parti lawan? Yang kedua, parti lawan gagal bawa pembangunan yang bermakna dan bernilai untuk rakyat Sabah. Termasuk sana kan? Tiada kongjuan. Kenapa kita perlu cicik-cicik-cicik? Sebabnya, ketika mereka berjalan, mereka sepai. Sepai datang di min wei ben de fa zan. Hanya untuk pendang, sengguan fa cai de fa zan. 有什么用？对老百姓有什么用？对不对？我们要的是以民为本，人民能够享受，人民所享受的那些发展的改变，人民能够看到、摸到、感觉到。不好像前朝他们所给的发展说，好啦，奢侈啦。给你一个，我拿一百个；再给你多一个，我自己拿一千个。所以我们要的发展，就是人民能够看到、能够摸到、能够感觉到，才是真正的发展。好像你看我在做首席部长在槟城的时候，我们带来的改变，如果你们有过去槟城，现在也可以去啦，你就可以看到我们所做的改变。是能够看到、摸到、感觉到啊！所以在沙巴也是一样，要带来看发展，是你知道你能够看到、摸到、感觉到。三达根的机场，他说：“哦，这个是我们前朝批准，前朝批准到十年也没有动静，有什么用？”啊，带来这样的发展，讲罢了有什么用？讲我也可以讲，你也可以讲，谁不能够讲？我们要看到是真正有实现，所以我们跟他讲，哎，你们要动土，你记得哦，动土是真正动土哦，不只是动土了过后不动工哦。我们要的话是真正动工哦，对不对？而且如果是。王石有魄力，有理想，有义气，而且当然了，有父必有妻子嘛，对不对？他的父亲传下来这种的啊使命，一定会跟进，确保真正落实，才是有意义。所以不是单单这些计划，包括这个医院提升医院的计划，包括我们说。那个发电啊，发电什么、啊、站？发电站，对，发电站啊，我们在2019年的预算，这个谁在这个十亿大马计划，而且在2019年的预算案批准2亿3800万，2亿3800万啊，这个小弟批的，所以我就会记得啦。可是你叫我去跟进，我哪里去？去跟进我哪里有时间？我要顾全国、哦。所以如果是有黄十一来帮忙我们一下，一起跟大家一起配合的话，你说好不好？好，做不做得啊？做不做得？啊，不要现在讲做得，十一号就不做得哦。做不做得？十一号做不做得？啊，
好，我们再看的哈。所以 number two， bila kita sebut tentang pembangunan， kita mahu pembangunan yang betul-betul berjiwa rakyat， bukan bersifat kroni. Yang untung ialah kroni-kroni. Kita mahu rakyat boleh benar-benar dapat manfaat dia. So macam kita sebut tentang itu lapangan terbang antarabangsa, lapangan terbang sanakan. Ini dia cakap, oh dulu kita dah lulus ya. You lulus tapi you tak buat. Buat apa? Cakap buat apa? Kita nak lihat tindakan. Kita nak lihat boleh benar-benar terbang punya. Itu sebab kita harap rakyat boleh bagi peluang supaya kita dapat laksanakannya. Tengoklah sistem penyampaian yang kita buat berbandingkan dulu. Dulu hanya cakap saja. Ingat cakap pun boleh terbang. Tak boleh. Biar berikan peluang kepada warisan pakatan DAP untuk laksanakan projek-projek ini. Boleh tak? Boleh. Airport satu. Hospital satu. Ini bukan kita lulus semasa PRKH, tak ada. Sebelum ini kita dah umumkan ini bahawa 2019. Elektrik, kita buat itu distribution center lah. Dan lain-lain 238 juta. Itu kita dah lulus. Tapi untuk tempoh biaran kecil, kita tak umumkan, tak umum satu pun projek pembangunan. Tak bagi itu peruntukan pembangunan kepada sesiapa pun kita tak buat. Kerana kita hormati undang-undang pilihan raya. Macam bila sebut tentang itu apa ni, bantuan untuk pegebung kecil getah. Kita umum untuk negeri Sabah. Tapi sanakan minta maaf kerana satu pegebung kecil pun tak ada, so tak dapatlah. Kerana di Parlimen Sanakan tak ada pegebung kecil getah. So tak ada untung pun. So tak ada kaitan langsung. So di sini kita hormati pilihan raya, kita pastikan ya jalan bersih. Dan itulah sebabnya kita lihat mereka tak ada isu, mereka tak ada modal, mereka pula gunakan serangan peribadi sama saya. Hantam sama saya macam saya calon dekat sini. Wah, saya punya gambar pun naik billboard loh. Saya nak beritahu parti lawan, you jangan tidur lah. Saya bukan calon pesanakan. Vivian Wong barulah calon pilihan kecil Sanakan dan harap bakal ahli parlimen Sanakan. Dan hari ini punya kerusi, ini semua ada sewa punya. Ini pun nak main. Ayah, itu seorang sudah tak ada modal lah. Saya minta, you jangan ingat sampai Sanakan. You ingat you punya mahkamah lagi baik. Ini nombor dua. Nombor satu saya cakap, kita kena tolak sama mereka kerana mereka gagal menentang rasuah. Sehingga negeri paling kaya, rakyat paling miskin. Ini nombor satu. Nombor dua, mereka gagal bawa pembangunan berjiwa rakyat yang memberikan manfaat kepada rakyat. Nombor dua. Nombor tiga apa? Mereka gagal pertahankan hak dan juga status negeri Sabah. Selama dia jadi kerajaan, adakah ada usaha untuk buat pindaan perlembagaan untuk memulihkan status dan juga kedudukan negeri Sabah? Ada tak? Ada tak? Tak ada. Dia tak berusaha langsung. Hanya bila tukar kerajaan, pakatan jadi kerajaan, warisan dengan pakatan jadi kerajaan, baru kita usaha buat pindaan perlembagaan. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada itu kerajaan negeri Sabah kerana berikan sokongan penuh. Tinggal itu mungkin itu parti pembangkang Sarawak dan satu dua dekat Sabah yang menentang, tak mau sokong. Mereka berkecuali tak mau sokong. So itu saya rasa satu lagi sebab penting mengapa kita kena tolak parti lawan. Tisan syirat secai sienfa. Woman bucen. Tapi woman yau ben. Dia zuo liao zhenfu zai cao jiang jiu. Dia suo han rui Sabah de quan li. Wah, dia lai piao zi hai you fang Sabah de na ge shenme shen zhang no. Kesi you meiyou han rui yao fei fu Sabah de di wei, you meiyou? 有没有？讲不了，但是真正没有做，不敢做，不能做，不会做，不要做啊！等到要改朝换代，换了政府啊，我们才做给你看啊！
可是不够三分二，没有办法就不通过。可是最少我们有尝试，所以这次的补选一定要让黄世仪胜，最少有多一张票，确保我们多一个国民也支持废除渣霸的地位在我们的联邦宪法。所以这三个理由就够了。第一，不敢反对，没有反对贪污腐败 ，1NDP 跟沙巴前州大首席部长的贪污腐败。第二，没有带来真正发展给沙巴，使到沙巴最富有的州属，人民是最贫穷的。第三，没有真正支持，没有努力去尝试恢复沙巴在联邦宪法的地位。什么地位？不是十三州之一，是铁三角成立马来西亚之一啊！这个是我们讲了很久，他们没有做，但我们要做还指指点点哦。现在还带着回教党的武统来帮忙他哦，不够烂，不够力，不够力，还带回教党跟这个武统表示支持他，哇！回教党表示支持他，武统表示支持他，我们讲马盖鬼，马盖鬼，你要支持这样的政党啊？对你没有利，你要支持这样的政党啊？如果回教党跟武统可以支持这样的候选人的话，你要支持啊？你是吃自己哦，吃自己哦，要不要？不要。要不要？不要。所以如果不要的话，请投给黄世仪一票，让黄世仪在五月十一号能够扮演他角色，扮演他的角色在州沙巴州支持沙菲阿布道，支持瓦里山。领导沙巴州政府，支持沙巴三大干的以民为本的发展，而最重要，也支持肃贪、反对贪污，而恢复沙巴在联邦宪法的地位，好不好？好不好？好不好？所以我要感谢大家今晚啊，虽然我们没有装冷气给大家。啊，可是老天爷啊，也是开眼，没有下雨，所以让我们能够在这边啊有一个对话，同时也希望大家能够在五月十一号啊，不要因为那些开什么赌场，我会很担心哦。虽然这场补选我们看到非常有鼓励的支持，但是我们很担心在赌的情况之下会影响选情，所以希望大家不要因为赌的啊，他们就开盘哇讲到几千几千，我听到也怕，所以因为这个真正可以影响选情，一影响选情就影响我们的未来，不要因为这个赌的开场啊开板，我们啊典当掉我们三大根，我们的孩子未来，好不好？好不好？所以阿希尼斯给拉吉塞纳乌加卡奇姆卡西，不是为了喊，marilah kita pastikan kemenangan rakyat pada 11 hari bulan Mei, kemenangan rakyat untuk berikan sokongan kepada Perdana Menteri dan juga kepada Ketua Menteri Sabah, supaya mereka boleh teruskan kerja untuk bangunkan Sabah demi rakyat.Untuk menentang rasuah supaya kita ada kerajaan bersih, dan yang penting sekali untuk memulihkan status Sabah supaya kita tak mahu dengar lagi negeri paling kaya rakyat paling miskin. Kita mahu bawa perubahan dan berikanlah kita masa 5 tahun, berikanlah kita masa 5 tahun untuk habiskan agenda untuk rakyat Sabah.Bagi Sabah, demi Sabah. Sekian, terima kasih.